jalan-jalan. Bangsa yang sangat expert. Ya, kita sedang record. Ibu kita tinggal. Ambil nama asli lawa. Ini pun sesuai. Kena. Berapa ringgit tengok? RM60. Okay, seorang RM20 for adult. Kalau budak-budak berapa ringgit? RM10. RM10. Kalau nak datang boleh datang harga dia. Dia keluar. Kau nak keluar. Keluar kat sana. Oh, masuk-masuk dah lawa lah. Oh my god. Nice. Ada kereta apa pula tu. Oh, nice. Apa pokok dia. Ada lavender kat sana. Kat atas tu ada macam istana. Atas rekod ke apa? Lol. Pisio. Ibu hilang tadi, ibu hilang. Missing action. Kita yang hilang. Ingat ibu dah naik sampai atas. Rupanya kat bawah lagi. Nak je. Tu depan ni ada buayan. Buayan ni nampak lawa. Nak beli ke? Malu. Daisy. Ni ada Daisy. Eh, aku dah tak ada duit tau. Nama Twitter Nur Daisy. Warna pink pun ada. But I like white better. Wish banyak siap. Tak perasan pula ada banyak macam ni. Apa ni? Al-Mudinah. Mudinah. Tak berapa nak istana. Cantik. Ambil gambar selawa. Ibu ambil gambar kat sini. Ibu pokok tu dah. Cukup-cukup lah pokok tu. Tak habis. Ibu ambil gambar kat istana. Pas kita turun terus. Dia mahal. Cantik. Sudah gila beres. Banyaknya. Boleh guna? Tak ada spek. Tak bawa spek. Cantik sangat. Kau boleh mandi. Mana gila kalau purple. Tapi aku tak minat purple. Apa yang tak tahu? Uyuh, glow. Ibu dengan selfie stick tak bawa pisah. Pisang boja lah, cantik lah, cantik. Perfume. Eh tak, ni body lotion. Ibu dengan pokok. Tidak boleh dipisahkan. Oh, Arandanova. Apa ni? Arandanova. Macam buruk cibu cakap. Ya, ada Watson. Oh. Watson kat mana-mana pun excited jumpa. Kasi telah terlepas kambing kita. Apa hati? Terlepas kambing kita.
lepas ya kambing kita. Kambing kita lapar. Kita lapar tak apa. Oh, boleh juga sambil jalan. Es krim ni yang selalu nak tengok nak beli. Ya, itu cair. Itulah. Dah lama Nurul nak merasa ni, dapat juga. Sedap tak? Sedap. Dia tak main sangat. Dia senang. Siasat. Nak. Tempat ni sejuk lagi daripada tadi. Kambing. Kambing ada kambing. Jom. Kenapa bu? Dah ada kambing dah depan ni. Pegang boleh tak? Nak pegang tapi takut. Oh, gelinya. Awak. Sorry. Nak juga. Okay, bau. Aku rasa dia punya nafas. Ya ke? Ya. Oh, ibu nak pegang mangan dia. Okay. Jomlah kita jalan-jalan. Nah, bagi lagi. Dia bawa makanan lah, lapar. Awak banyak gila. Kenapa semua termenung ni, ha? Ah, itu nak naik dah? Okay. Ni dah kenapa ni? Awak okey tak? Awak okey tak? Oh, lucu. Okey tak? Tak. Ibu dengan pokok tak boleh dipisahkan. Kalau nak beli hadiah untuk ibu kan, beli pokok je. Dah happy dah. Betul tak teh? Kak Anis hari tu. Beli pokok je, dah happy dah. Ini tak tahan ke? Cantik lah. Kenapa? Yang ni? Ini tak boleh, ini dah pernah beli dah mati. Tapi macam tak terjaga. Ibu tu terjaga. Ya, sama tu. Cantik pun tu. Ya, beli je lah. Alang tak ada, boleh lah ibu belanja. Dia bising ke ibu dah dapat dah. Tak ada tu. Cantik lah ibu. Bulat-bulat. Lalam tanah. Sado, boleh ke ni? Boleh tak? Beli apa? Banyaknya. Kecil ke? Nak bagi orang? Dia RM1.3. Dia tak beli kot untuk orang. Kecil orang, tak lah. Kadang-kadang buang-buang lah. Ni lah, ketik kuku ni function. Bagi ketik kuku je. Bagi benda yang function. Banyak tak Nurul beli apa Nurul? Ni nak beli klip tu. Apa tu nama dia? Nurul beli apa tu? Oh, sepi. Kuning ke merah lah cantik. Kalau dekat rambut kuning lah nampak cantik. Teruk je. Biru cantik, biru cantik. Hati belanja, terus ke hati. Tengok beg nombor yang baru, cantik kan? Oh my god, cantik gila. Oh my god, banyaknya. Ada kebab lagi. Nasi putih panggil apa pun tak apa. Dorang Alang dan Alia? Dorang Alang mesti nak kosong kan? Nak beli ni ke nak beli lain? Beli ni je lah. Beli lah, tambah lagi dua. Udang panas ke nasi putih? Nasi putih. Udang panas ke? Tak adalah jauh sebab rasa dah kurang jam. Tadi sejam lebih. Dari... Sampai apa? Ibu. Makan apa? Okay.
Hey guys, thank you for watching my video. Since I don't have any proper outro, I'm gonna do it now. Like literally, lepas habis edit video, terus buat outro. Oh, by the way, Aisyah nak tunjuk apa yang Aisyah beli. Okay, first kali Aisyah beli ni. Chocolate. Chocolate ni dia ada macam-macam dalam dia. Tapi Aisyah dah makan lah. Tahu tak? Dia ada strawberry, dark chocolate, milk chocolate, vanilla, matcha. Oh, by the way, kalau nak rate kan, nak rating, paling sedap, paling Aisyah suka milk chocolate lah. That's common. Lepas tu, dark chocolate, vanilla, strawberry, matcha last. Tak tahulah, matcha yang ni, berries ni, matcha dia rasa macam pahit. Entahlah eh. Tak kena taste lah. Macam something wrong somewhere. Kita nak beli ni juga. Chocolate ni. Sorry lah, Aisyah asyik tak pandang kamera sebab Aisyah pandang muka sendiri. Oh, pada Aisyah beli ni. Chocolate ni tak makan lah. Ni tak makan lagi. Ni pun Aisyah beli sebab dia campur. Aisyah nak rasa macam-macam perisa. Dia ada je yang semua matcha, semua strawberry, semua coklat yang milk coklat. Tapi Aisyah beli yang campur. Kalau nak sedap lah. Then Aisyah beli ini yang masih dekat Lavender Garden. Then masa pergi pasar malam, Aisyah beli ni. Bini. Sumpah beli kat pasar malam je siap. RM10 je satu. Memang Aisyah belilah. Aisyah dah lama usha-usha. Tak payah beli mahal-mahal. Murah-murah pun cantik. Kain dia pun sedap. I mean, dia ada dua jenis tau kain dia. Ada satu tu dia macam meh sikit. Tapi yang ni nice. Just nice. Lepas tu Aisyah beli ni juga. Like girly-girly punya thingy. Beli sikit. It's just a sepit rambut. Pakai kat bilik. Ni kan? Ni. Ni Aisyah dah pakai. Aisyah literally buka sebab nak tunjuk korang je. Comel kan? Pergi pasar malam. Eh, kejap. Dekat Lavender Garden ada satu lagi benda Aisyah beli. Aisyah beli gelok. Cantik, cantik nampak kan gelok dalam video Aisyah. Cantik gila. Aisyah ingat nak bagi as a gift tau. Tapi tak lah, I change my mind. Cantik je tengok. I change my mind, so I might sell this soon. Sekolah dia nak beli. Sila DM saya, okay? Cantik kan? Tapi, lah, I change my mind. Okay lah, that's all. Thank you for watching my video. Aisyah tak reti sebenarnya nak buat YouTube ni. Aisyah bantai je. Kalau ada aku tak tahu nak cakap apa. Kejap. Aisyah terlupa satu benda. Ya Allah, ni pun Aisyah suka gila. Aisyah beli kat pasal malam. Cantik. Tak tahu lah untuk korang lebih tak cantik aku. Tapi untuk Aisyah rasa cantik. Dia macam, this is just a bag, a normal bag. Design dia macam ni. It's just a simple bag, but it's so nice. Lepas tu dia macam ada vibe-vibe traditional. I mean, kat pasal malam je. So nice, cantik kan? Cantik kan? Takpelah kalau korang rasa tak cantik pun, saya rasa cantik. Bye, that's all. Thank you for watching.